Shark. Shark. Dolphin. Dolphin. Giraffe. Giraffe. Rhinoceros. Rhinoceros. Cheetah. Cheetah. Leopard. Leopard. Buffalo. Buffalo. Deer. Deer. Ostrich. Ostrich. Squirrel. Squirrel. Porcupine. Porcupine. Kangaroo. Kangaroo. Hamster. Hamster. Guinea pig. Guinea pig. Mouse. Mouse. Ant. Ant. Bee. Bee. Bat. Bat. Grasshopper. Grasshopper. Snail. Snail. Butterfly. Butterfly. Cat. Cat. Dog. Dog. Bird. Bird. Fish. Fish. Cow. Cow. Horse. Horse. Sheep. Sheep. Pig. Pig. Elephant. Elephant. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Snake. Snake. Monkey. Monkey. Bear. Bear. Frog. Frog. Spider. Spider. Crocodile. Crocodile. Whale. Whale. Octopus. Octopus.